الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره innahu kanat tawwaba sallallahu al aliyul azim wa qala nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam khairun nas anfa'uhum linnas aw kama qala nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpah dan kurnia daripada Allah subhanahu wa ta'ala pada hari ini kita masuk majlis yang ketiga dalam mensyarahkan ataupun dalam perkongsian uh, daripada satu kitab yang dikarang oleh guru kita Fadilat Al-Syikh Dr. Hisham Al-Kamil Hamid Musa Al-Shafi'i Al-Azhari Al-Nakhsyabandi Hafizullah Ta'ala daripada kitab yang berjudul Al-Minah Al-Ilahiyah Fi Adabi Al-Islamiyah iaitu satu kitab uh, terjemahan kita gunakan kitab terjemahan anugerah-anugerah Tuhan dalam adab-adab Islam. Jadi insya-Allah pada petang ini di di Mesir dan di Malaysia malam kita akan uh, membicarakan uh, tajuk yang kedua uh, di dalam adab-adab uh, Islam iaitu adab-adab membaca Al-Quran Al-Karim. Seperti yang kita sudah maklum bahawasanya Al-Quran yang sebutkan oleh alim ulama adalah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yakni wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala wahyu yang diturunkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala melalui biwasitati Sayyidina Jibril alaihi salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Quran adalah pengakhir kitab yang diturunkan oleh Allah Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan pengnabi yang terakhir iaitu pengakhiran daripada segala nabi dan agama syariat yang kita anuti pada sekarang ini yang dibawa oleh baginda nabi SAW adalah syariat yang terakhir tidak ada syariat selepas syariat baginda nabi SAW tidak ada nabi selepas nabi Muhammad SAW tidak ada kitab yang akan diturunkan selepas mana telah diturunkan kitab Al-Quran Al-Karim. Jadi kita berada, maksudnya kita berada di akhir zaman. Kita umat akhir zaman. Iaitu selepas kita tidak ada lagi lah umat yang lain. Selepas kita ini adalah qiyamah. Dan akan bumi ataupun dunia ini akan berlaku qiyamah. Haan. Jadi kita ditakrifkan sebagai umat yang terakhir, umat di akhir zaman. Dan Wallahu subhanahu wa ta'ala adakah qiyamah itu akan berlaku ketika mana hayat kita. Wallahu alam. Haan. Itu kita serahkan sebulatnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana bukan urusan kita untuk mencari uh, tarikh ataupun waktu kiamat Bukan urusan kita nah, Bahkan pada zaman Nabi SAW pun Apabila seorang sahabat eh, tanya pada Rasulullah SAW Matasa'ah ya Rasulullah ha, Bila akan berlakunya kiamat ya Rasulullah nah, Nabi tidak menjawab ha, perkataan bila itu dengan jawapan, okey, akan berlaku tahun sekian, sekian, sekian. Tapi, apa jawapan Nabi SAW? Adakah kamu bersedia dengan hal musta'idun biyaumil qiyam? Ha. Adakah kamu bersedia dengan hari kiamat? Itu persoalan Nabi SAW. Dan, persoalan itu kita tanya juga pada diri kita. Bagaimana persediaan kita untuk menerima kiamat? Ha. Dan, kata ulama, kiamat ini terbagi kepada dua. Kiamat yang pertama adalah kiamat surah. Kiamat ha. surah ni apa dia? Kiamat sura ini adalah kematian kita. Nah. Ha. Kematian kita tu adalah kiamat juga. Dan nama kiamat sura. Ha. Kita bersedia tak dengan kematian kita? Itu persoalan yang sepatutnya kita tanyakan. Kemudian kiamat yang kedua, kiamat kubra iaitu kiamatnya alam ini. Nah, ha. hancurnya alam ini, Fanaknya alam ini. Nah. Ha. Jadi Al-Quran Al-Karim adalah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menjadi panduan. Ha kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada panduan eh, selain daripada kitab al-Quran untuk kita jadikan pedoman hayat hidup kita. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selaku mubayyin al-Quran iaitu penjelas kepada al-Quran telah jelaskan kepada kita. Saat kita berada berada sekarang ini adalah saat yang mana telah dijelaskan kesuruhan agama yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dicipta dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wataala akan ilmu-ilmu yang begitu banyak ya, untuk kita memahamkan isi kandungan Al-Quran, untuk kita memahamkan dari kita isi kandungan hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari zaman tabi'in sehingga zaman kita sekarang bertambah-tambah akan ilmu-ilmu yang menjadi furuk kepada agama kita yang suci ini agama Islam untuk memperjelaskan lagi jalan yang paling sempurna untuk kita berada di dalam dunia ini perjalanan salik ilallah subhanahu wa ta'ala yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa sallam yang pada masa kini alim ulama menjadi pemegang amanah supaya umat manusia kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi ulama juga menyebutkan Al-Quran adalah dustur Al-Khalik iaitu satu kata manual a uh, pedoman ataupun uh, kata kita undang-undang kata kan? perlembagaan daripada Allah Subhanahu wa taala liislahil khalq untuk memperbaiki manusia ataupun untuk memperbaiki makhluk Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ini dusturuna. Nah dia sebut Al-Quran dusturuna iaitu panduan kita. Maksud panduan kita ini apa sahaja yang kita nak lakukan di dunia kita ini Tentulah kita melihat apa telah difirbankan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudnya, setiap pergerakan kita daripada kita bangun tidur sehingga kita tidur kembali, maka Al-Quran adalah panduan sejati kita. Dan telah tentulah bila Al-Quran itu panduan kita, mestilah baginda Nabi SAW adalah orang yang paling utama dalam mengamalkan Al-Quran. Maka, kedua-duanya ini tidak boleh dipisahkan. Bila kita melihat Al-Quran dalam sama kita melihat kan hadis Nabi saw supaya kedua-dua panduan ini menjadi pedoman hidup kita ha, sebab apa masdaran eh, dua masdar dua sumber ini tidak boleh kita tolak sama sekali. Kalau kita tolak maka kita telah tolak akidah Islam sebenarnya. Kalau akwal ulama kata-kata ulama kata-kata orang yang alim kata-kata uh, syekh kita kita boleh tolak lagi tapi kalau kata-kata Nabi saw tak boleh kita tolak. Ha. Tak boleh kita tolak sebab apa di zaman kita ada juga yang hanya memegang kepada al-Quran tapi anti hadis. Nah. Kan? Anti hadis bagaimana dia nak dia nak faham al-Quran tanpa dia membaca hadis. Bagaimana dia nak memahami al-Quran tanpa dia melihat apakah uh, maksud dari sudut uh, penurunan al-Quran tersebut. Nah. Kan? Sedangkan semua ayat al-Quran diturunkan kepada baginda Nabi SAW Nah. Kan? Tak akan sampai al-Quran kepada kita kalau tidaklah daripada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana mana mungkin kita menolak uh, hadis nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi menerima al-Quran. Nah, kita bayangkan kita terima al-Quran sebab apa ya? Kalamullah. Ah ha, pelik sangat kalau kita apa nama mengaku Allah Taala itu adalah uh, Tuhan yang disembah tetapi kita menolak kalam Allah. Nah, tapi datangnya daripada mana kalam Allah Subhanahu Taala ini? Tentulah datang daripada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah al-Quran datang daripada kita kepada kita direct? Tidak. Nah, al-Quran datang Daripada bagian Nabi SAW menjadi Rasul daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan sampai kepada kita pada hari ini secara mutawatir. Nah, dan juga disebutkan Al Quran kanun sama dihidayah dihidayah al arq. Quran ini adalah undang-undang langit. Nah, di disebabkan langit itu maha tinggilah Allah Subhanahu Wa Taala. Undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala atau panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi jalan kepada bumi. Bumi ni masuk orang yang duduk di bumi lah. Ha. Al-Quran adalah konon daripada Allah untuk dijadikan hidayah kepada orang yang berada di muka bumi. Makanya kalau kita tidak melihat Al-Quran, kita bukannya orang yang terpandu oleh hidayah Allah. Ha. Kalau kita meninggalkan terus Al-Quran dalam kehidupan kita, maknanya kita tidak ada panduan. Kalau tidak ada panduan ni maksudnya tidak ada pedoman. Biar tak ada pedoman maksudnya jalan kita tu tak, tak tahu ke mana arah untuk kita pergi. Sebab tu di antara tujuan kita hidup di muka bumi ini untuk menjadi hamba Allah. Ha. Kemudian disebutkan juga bahawasanya Al-Quran adalah Hujjatul Rasul wa ayatul kubra. Ha. Quran ini adalah hujah kepada bagian Nabi SAW dan ayat, tanda-tanda, ha, alamat bahawasanya bagian Nabi SAW adalah pemegang amanah. Ha. Turun satu ayat bagian Nabi bagian Nabi SAW akan terus membawa ayat tersebut kepada para sahabat. Ceritakan kepada para sahabat. Turun ayat untuk menegur Nabi. Nabi terus melakukan kebaikan seperti mana yang ditegur oleh Allah Subhanahu SWT. Turun ayat menerangkan tentang hukum. baginda Nabi SAW terus menjawab kepada para sahabat. Ha, tentang hukum-hukum yang, yang berkaitan pada saat ketiga tersebut. Makanya Al-Quran ini adalah Natiqan linubu Nah, iaitu Al-Quran menjadi satu apa nama pertuturan bagi Nabi SAW di dalam menyampaikan risalahnya. Risalah Rasulullah SAW risalah apa? Tentulah risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, maka Al-Quran menjadi hujah kuat kepada bagi Nabi SAW. Kemudian disebutkan juga Al-Quran adalah Malazuddin Al-A'la. Al-Quran ini adalah uh, satu uh, pedoman ataupun tanda cara agama yang tinggi ini. Nah, tempat kita nak bersangkut tempat kita nak berpaut tentulah kepada Al-Quran kalau tidak ada Al-Quran kita tidak ada tempat untuk berpaut sebab tu kalaulah orang yang bercakap kemudian dia bercakap dengan pertuturan Al-Quran maka orang ni dah sehebat-hebat manusia masyarakat Arab ada di kalangan mereka yang hafiz Al-Quran kamilan syamilan dan hafizon. dia ingat bukan dia hafal dia tak ingat ha. kita di Malaysia ni kadang-kadang hafal Alhamdulillah tapi tinggal setahun, tinggal dua tahun, lupa habis. Nah, ha. itu masalah yang berlaku di di di, di, di kalangan masyarakat kita. Sebab tu hafiz Al-Quran ini perlu mendalami Al-Quran supaya dia tidak meninggalkan Al-Quran sepanjang hayatnya. Kan? Ha. <tuh> kita juga orang yang awam. Kalau bukan kita hafiz Al-Quran, tapi kita perlu juga mempelajari Al-Quran kerana hukum mempelajari Al-Quran adalah fardu'ain. Bagaimana kita nak membaca Al-Quran tanpa kita mempelajari Al-Quran? Nah. Ha. Kemudian, Kata ulama Al Quran adalah aqidah lugu Arab. Nah, ha. Al Quran ini diturunkan dalam lugu Arabiah, dalam bahasa Arab. Kenapa diturunkan dalam bahasa Arab? Karena bahasa Arab ini adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala yang nak mengangkat bahawa bahasa ini adalah bahasa yang paling asyraf di muka bumi Allah. Bahkan di, dunia, di akhirat kelak juga ber, berbahasa dengan bahasa Arab. Baginda Nabi SAW bertutur dengan bahasa Arab. Ha. Jadi Al-Quran juga dituturkan dalam bahasa Arab, menunjukkan bahawasanya bahasa yang paling mulia di muka bumi ini adalah bahasa Arab. Sebab tu orang yang belajar bahasa Arab, orang tu belajar bahasa yang paling mulia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Makanya orang yang belajar bahasa Arab ini di diberikan kedudukan yang istimewa oleh Allah. Nah. Jadi kalau kita lah orang yang eh, boleh belajar bahasa Arab, kita belajar sikit-sikit. Nah kita duduk di di kampung kita di eh, tempat kerja kita kita belajar juga sikit-sikit perkataan-perkataan Arab supaya kita memahami kalau baca al-Quran itu nanti kita akan masuk dalam bab ada adab membaca al-Quran supaya bukan hanya kita uh, mujarad tilawah uh, bukan hanya baca sahaja kita juga kena uh, memahami al-Quran nah jadi jalan untuk memahami al-Quran tak lain tak bukan tentulah dengan jalan jalan ilmu jalan kita mengaji ada orang kata tak apa saya baca al-Quran saya tengok tafsir saya fahamlah <laughs> Orang Arab, orang Arab sendiri pun kalau dia baca Al-Quran, kalau dia tak tengok tafsir makna Al-Quran dia pun tak tak faham apa maksud uh, Al-Quran tersebut. Sebab apa? Ayat Al-Quran diturunkan dengan mubalarah. Dengan penuh uh, balarahnya. Ha. Bahasa Arab boleh kita, kita katakan bahasa Arab tinggi. Ha. Bukan mudah-mudah untuk kita faham. Ya, tapi ada bahasa yang difahami. Sebab tu perlu pada ta'wil. Ha. Al-Quran perlu pada ta'wil. Perlu pada ilmu ta'wil untuk kita nak takwilkan apakah maksud daripada pada Al-Quran. Ha, dari segi bahasa pun kalau kita tidak boleh memahami apatah lagi dengan segi makna. Ha, tentulah kita perlu mencari orang-orang yang uh, alim dalam bidang Al-Quran, dalam tafsir Al-Quran. Makanya Al-Quran ini perlu dibaca, perlu dipelajari supaya kita memahami Al-Quran. Barulah selepas pada itu apabila kita membaca kita dapat tadabbur. Sebab tu di dalam uh, sekolah-sekolah ataupun madrasah-madrasah dia ada mata pelajaran tafsir. Ha? Mata mata pelajaran tafsir. Bahkan di Al-Quran juga ada tafsir. Bahkan ada syu'bah. Ada syu'bah tafsir. Iaitu satu kuliah tafsir. Ha? Dalam usuluddin dia ada tafsir. Maksudnya orang-orang ini akan keluar menjadi mufassirin. Orang yang faqih. Orang yang alim dalam dalam ilmu tafsir. Ha? Jadi Al-Quran ini dia ada ahli-ahlinya. Ha? Bukan kita baca terus kita faham dan kita ikut kefahaman kita tak. Ha? Jadi kita melihat Al-Quran juga disebutkan sebagai Al-Kitab. Jelas dalam surah Al-Baqarah Allah SWT sebut Alif Lam Mim Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin ha. Allah sebut apa? Sesungguhnya kitab ini demikian kitab itu tidak ada keraguan padanya. Ha. Dan diturunkan kepada siapa? Kepada memberikan pedoman kepada orang-orang yang bertakwa. Nah ha. hudal lil muttaqin. Jadi hudal lil muttaqin di sini dimaksudkan bahawasanya pedoman, petunjuk hidayah kepada orang, -orang yang bertakwa Maksudnya kalau orang yang tak pegang Al-Quran, orang yang tidak membaca Al-Quran, orang yang tidak ambil peduli dengan Al-Quran, kemungkinan besar dia bukan dikira dengan muttaqin. Kan? Ha. Kemungkinan besar dia adalah orang yang jauh daripada takwa Allah Subhanahu taala. Orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu taala maka disifatkan sebagai al-muttaqin orang orang yang bertakwa akan diberikan kitab kepada mereka untuk dijadikan hidayah kepada mereka. Ha. Bayangkan, kalau kita kata kita ni orang yang bertakwa, tapi kita tidak membaca Al-Quran, kita tidak mengaji Al-Quran, kita tidak menghormati Al-Quran, kita tidak beradab dengan Al-Quran. Ketika tersebut, kita seolah-olah telah menjauhkan diri kita daripada salah satu muasafat sebagai seorang yang muntakin, di kalangan orang yang muntakin. Ha. Kemudian, Al-Quran juga disebutkan sebagai Al-Furqan. Ha. Turun ayat Al-Quran, Tabarakallazi nazzalal furqan ala abdihi litakuna lil alamin nadhira. Al-Furqan ini maksudnya pembezaan. Pembezaan di antara al-haq wal batil. untuk Al-Quran ini, turunnya Al-Quran membezakan yang mana yang hak, yang mana yang yang batil. Yang mana yang kebenaran, yang mana yang apa nama kerosakan. Nah, yang kebatilan. Maka Al-Quran memberikan apa nama pencerahan kepada kita yang yang jelas. Dan juga disebutkan al innahu Quran karim. Ha, sesungguhnya al Quran ini karim. Karim ini maksud sifat yang mulia. Ha, dan dinisbahkan kita sebut al Quran karim, al Quran karim. Maka para alim ulama mengambil daripada uh, apa nama surah al Waqi'ah ini. Uh, innahu Quran karim. Ha, maksudnya diambil al Quran ini al karim. Ha kita pun baca al-Quran Karim, al-Quran Karim. Ha, al-Quran yang mulia. Nah ha, yang mulia. Jadi Karim tu menjadi sifat kepada mausuf al-Quran. Kemudian disebut juga mubarak. Al-Quran ini adalah mubarak. Wa hadza zikrun mubarakun anzalnah. Ha sesungguhnya eh uh, ini adalah zikrun ha, satu peringatan mubarak. Ha yang mubarakah yang kami turunkan. Ha ini semua tercatat dalam Al-Quran Al-Karim. Kita tengok sedikit sebelum kita masuk ada adab mengenai membaca Al-Quran. Beberapa hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ambil satu kitab yang dikarang oleh Al-Imam Al-Munziri rahimahullahu taala yang berjudul at tarhib wa ha? At-Tarhib. Fi hadis syarif, kita ambil dalam bab uh, kitab Qiraatul Quran. Beberapa hadis untuk kita lihat keagungan Al-Quranul Al Karim wa bihi ilaihi haddatsana an usman ibn affan radhiyallahu anhu 'ani Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu ruwahul bukhari wa muslim wa abu daud wa tirmizi wa nasa'i wa ibn majah wa ghairihim maksudnya hadis ni kuat kan ha? hadis ni sahih yang kuat ha? di riwayatkan daripada serina usman ibn affan radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sebaik-baik di kalangan kamu adalah orang yang ta'allamal al Quran iaitu dia belajar Al-Quran nampak kedudukan orang yang belajar Al-Quran ni disifatkan khairukum oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi maksudnya kita kena belajar Al-Quran sebab apa kita nak jadi orang yang terbaik yang disifatkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan macam mana cara untuk menjadi orang yang terbaik tentulah dengan salah satunya mengajar apa membelajar Al-Quran belajar Al-Quran wa 'allamah. Ha. disifatkan yang kedua pula dah dia belajar Al-Quran, dia mengajarkannya pula kepada orang lain. Kan. Ha. Kalau dia belajar Al-Quran hanya untuk diri dia. Kan, ha. dia belajar alhamdulillah, dia boleh baca Al-Quran alhamdulillah, tahsin, qiraat ah cantik. Kemudian dia baca apa nama dengan penuh uh, tadabbur cantik, tapi dia tidak mengajarkan Al-Quran. Boleh tak? Boleh, tidak ada masalah. Kan, ha. tapi nak jadi sebaik manusia wa 'allamahu paling kurang kita mengajarkan anak-anak kita paling kurang kita mengajarkan isteri kita suami kita paling kurang kita mengajarkan jiran-jiran kita kan ha. bukanlah sampai kena ada madrasah <laughs> Kata, Oh, kena nak mengajar Al Quran ni kena ada madrasah sedakno tak semestinya ha. belajar mengajar di rumah pun tak masalah kita kadang-kadang duduk di taman-taman kita ha. kita alhamdulillah Allah Taala rezekikan boleh membaca Al-Quran kita pernah belajar Al-Quran dan kita uh, itqan eh, dalam Al-Quran, pembacaan dalam Al-Quran, maka kita buka kelas. Eh, sari sehari, sejam ataupun sejam setengah. Nah, kita nak ambil, nak ambil kan apa yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa'allamahu. jadi orang yang terbaik. Eh, yang mana orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya pula kepada kepada orang lain. Insya Allah kita cuba amalkan. Hadis yang berikut وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم harfun ruwah termizi. Hadis hasan hasanun sahih. Nah. Ha. Jadi diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata telah bersabda bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran Al Karim maka diberikan kepadanya hasanah kebaikan. Wal hasanatu bi ash dan didarakan pula dengan dengan sepuluh. Kemudian tidak aku katakan alif lam mim itu satu huruf kita baca, kan dalam dalam al-Quran ada huruf-huruf dalam al-Quran alif lam mim hak tu bukan satu huruf kan dikira pula alif satu huruf lam satu huruf kemudian mim satu huruf bayangkan sehari kalau kita boleh baca satu uh, makra uh, satu apa nama sahifah ataupun satu muka surat al-Quran berapa huruf yang ada Ha, berapa hasanah yang kita dapat dan berapa kali 10 hasanah yang Allah Taala berikan kepada kita. Ha hanya mujarat membaca al-Quran kita dapat pahala. Ha, maka baginda Nabi SAW nak beritahu bahawasanya kalaulah kita tak faham sekalipun tapi bila kita baca al-Quran dapat kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi rugi sangat ha, orang yang uh, belajar al-Quran boleh membaca Al-Quran tetapi tidak pula mengamalkan pembacaan dalam Al-Quran ha, Pajar-pajar kita di Mesir Berapa banyak kita khatam Al-Quran di bulan Ramadhan yang mula ni ha, Kita sendiri, kita tengok berapa Sari berapa banyak juzuk kita boleh baca Padahal kalau kita ni Orang-orang uh, muda lah kita kata kalau baca ha, Sejam tu boleh-boleh dapat dua juzuk ha, Satu juzuk boleh habiskan dalam tempoh setengah jam Ha, kalau bagi masa sejam saja boleh dapatkan dua juzuk. Kalau bagi masa dua jam, boleh, boleh dapatkan empat juzuk. Bagi masa tiga jam, boleh dapat enam juzuk. Ha, yang ini yang pembacaan yang agak laju. Pembacaan yang biasa kita katakan, sejam satu juzuk lah. Pembacaan yang biasa. Tertir dengan ada kesilapan semua, dia ulang dua tiga kali kan. Biasalah tu kan. Ha, ada perkataan-perkataan yang, yang susah, ha, dia agak, agak keliru nak baca, dia ulang lagi. Okey. Secara lambat-lambat pun, satu juzuk boleh habiskan dalam tempoh sejam. Ha, bayangkan kalau kita baca ha, sehari beberapa jam kita dapat habiskan beberapa juzuk. Maksudnya tidak mustahil. Kan? dunia kita pada hari ini mentoh kan? Al Imam Al Syafi'i rahimahullah taala. Macam mana apa nama Imam Syafi'i boleh habiskan khatam 30 juzuk kan? Al Quran dan dua kali pula dia khatamkan dalam tempoh sehari dalam bulan Ramadan. Ha. bukan perkara yang apa, mustahil. Ha, kan? tuan-tuan, bukan perkara yang mustahil. Kita ambil contoh. Pembacaan surah Yasin. Bagi orang yang selalu membaca surah Yasin, dia baca surah Yasin berapa minit? Ha. Orang yang baca surah Yasin, orang itu memang dia selalu baca surah Yasin. Bahkan dia telah menghafal surah Yasin. Dia baca berapa minit? Dengan orang yang jarang-jarang baca surah Yasin, malam Jumaat pun dia kata tak boleh baca. Ha. Kemudian bila orang baca pun dia kata, baca apa, dia tentu-tentukan waktu nak baca pula. Ha, nah, ni pokok-pokok yang kita tak boleh nak, nak guna pakai pandangan mereka. Ha, jadi, bayangkan orang yang baca kadang-kadang tersebut. Kadang-kadang ni bila? Kadang-kadang waktu ha, ziarah orang sakit. Orang nazak dia percaya si. Jarang-jarang ha, sekali. Dia ni dengan orang yang baca harian dan hafal aku. Ha, berapa minit beza? Ha, itu perbezaan kita dengan Imam Syafi'i. Nah. Ha, Berapa banyak ayat Al-Quran yang kita hafaz secara laju seperti surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah semua orang hafal. Alhamdulillah. Sebab apa kita hafaz? Sebab kita muda wama. Selalu kita baca dalam sembahyang kita. Nah, tak berhenti sehari 17 kali kita baca 17 rakaat dalam sembahyang. Tu solat fardu. Tambah solat sunat lagi. Nah, kalau kita baca, makanya kita akan baca sangat banyak dan juga kerap maka lajunya kita baca surah Al-Fatihah sangat berbeza dengan surah-surah yang lain. Nah, jadi al-Quran ini tak mustahil. Kita ada pengalaman. Ketika masa kita pergi ke uh, ke bumi Tarim uh, di apa nama? di Yaman. Ketika tersebut ada majlis uh, bukanlah majlis tetapi uh, satu ziarah ke uh, ke maqam uh, dinamakan maqam di situ maqam Zanbal. Zanbal ni maqam yang uh, ditempatkan uh, para alim ulama dan juga auliya di bumi Tarim. Ada juga orang biasa tapi orang biasa di bumi Tarim ni seolah-olah wali jugalah kan. Bumi sejuta wali Tanah sejuta wali di Tarim tersebut. Kalau kita jalan tu kita akan tersepak kaki wali. Terlalu banyaknya wali di bumi Tarim iaitu tempat apa nama Habib Omar bin Hafiz Hafizullah taala. Tempat Habib Salim Syatri. Tempatnya apa nama Uh, Al-Habib Abdullah bin Syihab ha, Tempatnya ha, Para habaib ha, Habib Ali Al-Jufri ha, Tempat para habaib Mereka ini keturunan Nabi SAW Dan juga mengamalkan dalam kehidupan mereka Sunnah Nabi SAW Yang sangat banyak Kalau kita pergi ke bumi tarim ini Seolah-olah kita pergi ke satu zaman Yang bukan di zaman 2020 Ataupun 2019 Kita seolah-olah kita duduk di zaman 1200 Tahun yang sebelumnya bukan tidak ada kemajuan tapi kemajuan itu tidak dimajukan di situ tidak dinaikkan bangunan-bangunan yang tinggi tidak tidak ada mall-mall yang besar ha tidak ada apa nama tempat uh, orang panggil apa, pelancong untuk datang ziarah tidak ada ha di sana tempat orang nak belajar ilmu agama di sana tempat orang yang nak beramal dengan ilmu agama di sana tempat kita nak melihat para-para wali bagaimana bagaimana kehidupan mereka ha sangat menakjubkan Apabila kita lihat saya pergi ha, 2014 bulan Ramadan juga alhamdulillah ha, 30 malam 29 malam kita bertarawih dengan dengan Habib Omar. Habib Omar menjadi menjadi imam ha, di Darul Mustafa. Jadi apa yang kita lihat mereka uh, apabila menziarah apa nama perkuburan Zambal tersebut. Ha, ini ni satu puak dia tak lah. Ziarah-ziarah kubur apa ni? Ha, ahli kubur apa ni? Nah. Ha kita ada satu kita ada pandangan kita sendiri. Bahkan kita mengambil daripada hadis Nabi SAW dengan perbuatan Nabi SAW yang sentiasa, sentiasa menziarahi baqiyah. Ha, dan juga Nabi SAW mendoakan kepada ahli baqiyah. Ha, jadi itu sunnah kita. Kita ada sandaran kita. Mereka tak terima, terpulang kepada mereka. Namun agama ini seperti yang kita sebutkan ada sandarannya. Jadi para alim ulama ataupun para habaib di bumi Yaman, mereka di antara rutin mereka adalah menziarahi perkuburan zambat. Apabila mereka menziarahi setiap kubur yang diziarahi tersebut, biasanya kubur wali kabir. Yang wali yang besar-besar. Al-Imam Haddad di antaranya. Yang ada di perkuburan Zambal tersebut. Setiap kubur tersebut akan dibacakan surah Yasin. Lebih-lebih dari sepuluh kubur dibacakan Yasin. Cuba bayangkan. Kita bawa, kita tak hafal. Hafal pun sikit-sikit saja. Buka surah Yasin, Bismillahirrahmanirrahim ya Yasin uh, semua kan sampai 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 tengah tengok dah habis dah. Ha. Kita baru nak Yasin, baru nak sampai ke tengah. Nak ha. muka surat tengah lepas dah habis dah baca. Ha. Para habaik dah dah pindah dah pi ke ke makam yang lain pula. Kita baru nak perhabis yang ni. Elok dah nak perhabis yang ni. Para habaik dah dah pergi ke makam yang lain dah. Baca surah Yasin yang kegeligian ketiga. Kita baru last nak baca habis surah Yasin tersebut untuk makam yang pertama. Mereka dah pergi ke makam yang keempat dah. Ha. mereka baca Yasin juga. Ha. Tapi satu kali Yasin mereka, satu kali Yasin kita sama dengan lima kali Yasin mereka. Ha. Nampak perbezaan. Tu. Terlampau mereka membaca Yasin, maka Yasin, surah Yasin tersebut duduk di bibir-bibir mereka. Mula baca saja, Seru sampai habis. Ha. Sangat laju. Nah Ini adalah ha, kurniaan daripada Allah SWT. Tidak heran Al-Imam ha. Al-Syafi'i, Allah SWT memberikan anugerah tersebut kepada al-imam yang boleh mengkhatamkan dua kali di dalam sehari dalam bulan Ramadan dua kali khatam al-Quran iaitu baca al-Quran 30 juzuk kemudian 30 juzuk lagi sekali Dalam tempoh sehari. Nah dengan kita kita, kita uh, tapih ataupun kita uh, timbang dengan pemikiran akal kita yang cetek. Ini anugerah daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay hadis yang berikut kita ambil sedikit hadis yang ketiga وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: من استمع الى ايه من كتاب الله كتبت له حسنه مضاعفه ومن تلاها كانت له نورا يوم القيامه. كذا النبي صلى الله عليه وسلم رواية كان ابي رضي الله عنه Ha, siapa yang mendengar kepada ayat Al-Quran daripada kitab Al-Quran ini ditulis oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepadanya hasanah. Ha, satu kebaikan apa yang ada gandaannya. Wa man talaha dan sesiapa pula yang membaca Al-Quran karim baginya nuran yaumal qiyamah. Nah, ha, ni. Hadis Nabi SAW Mujarak kita dengar Al-Quran pun Allah subhanahu wa ta'ala bagi kebaikan kepada kita. Nah, sebab tu kalaulah kita kita letih untuk kita membaca al-Quran, kita boleh mendengar al-Quran. Nah, di Mesir alhamdulillah hebat dia ada satu channel radio Izaatul Quran. Allahu Akbar. Kalau kita setting eh, ada di dalam handset kita tu bila-bila masa kita boleh buka dengar Izaatul Quran. Orang Mesir, Allah SWT beri kebaikan mereka yang banyak. Walaupun kesibukan mereka, ha, eh, kita masuk pasaraya-pasaraya mereka di, dibuka izah atul Quran. Radio Quran ha, Sentiasa dibacakan Dan didatangkan masyarakat-masyarakat yang Yang kabir, yang besar ha, Yang mana pembacaan mereka sangat cantik ha, Seperti Syekh Abdul, Abdul Somad dan sebagainya Kemudian Kalaulah ha, Kita tak mampu untuk kita membaca Ataupun kita keletihan untuk membaca Maka kita mendengar Al-Quran juga dapat pahala Tapi Pahala yang lebih hebat kepada orang yang membacanya sendiri dan ha, membaca sendiri kerana nabi kata man talaha kanat lahu nuran yaumil qiyamah. Ha, nah, siapa yang membaca al-Quran maka akan diberikan kepadanya cahaya di hari kiamat kelak. Maksudnya al-Quran ini sifatnya adalah kita kena tilawh, kita kena membaca. Kan? Ha, bagi orang yang tak mampu membaca, kena mula sedikit demi sedikit untuk belajar cara membaca al-Quran. Jangan sampai kita umur dah tua-tua Iş, tak bolehlah baca Al-Quran ni ha, Cuba juga kita Cari guru-guru yang kita rasa Boleh mengajar kita membaca ha. Kalaulah kita dah memang Habis meta dah orang panggil hmm. Habis rank dah Takde nak buat apa dah Kita ulang Apa sahaja yang kita hafal Daripada Al-Quran Sebanyak-banyaknya Kalau kita hafal Qul wallahu ahad Bacalah Qul wallahu ahad Sebanyak-banyaknya Kita juga tergolong Dalam golongan orang yang baca Al-Quran ha, Bukan kata Kerana Pemahaman masyarakat Awam kita ni Baca Al-Quran ni Baca had surah besar-besar tu Surah Baqarah, Surah Ma'idah, Surah Imran. Itu pun baca Al-Quran. Tapi bila baca <Sessizuk> Qul Allahu Ahad, Allahu Samad, Lam Yarid wa Lam Yulad, wa Lam Yakul Lahu Kufan Ahad. Ini bau. Ini ayat lazim, bukan Quran. Kadang-kadang <coughs> pemahaman di masyarakat kita begitu. Apa yang kita nak katakan? Kalaulah kita boleh membaca hanya beberapa ayat Al-Quran yang kita hafal, kita baca. Ha. Jangan lekangkan lidah kita daripada daripada membaca Al-Quran. Kata ulama, Al-Quran ada afdol zikr. Ha. Sebaik-baik zikir adalah Al-Quran. Sebab tu para ulama tasawuf atau ataupun ahli sufi, mereka akan menulis di dalam wiri-wiri mereka adalah apa nama ayat-ayat Al-Quran kali sebagai zikir. Nah ha. Kita juga selepas sembahyang, kita akan baca ayat-ayat Al-Quran, uh, mana Rasul dan juga sebagainya. Ha. Kita baca ayat Al-Quran sebagai zikir. Ha. Kita baca ayat Al-Qurusi sebagai zikir. Ayat kursi ni sangat hebat untuk kita kita amalkan. Setiap ayat daripada Al-Quran ada mukjizat-mukjizatnya. Membacanya sahaja kita dapat dapat pahala dan juga dapat kebaikan daripada Allah Subhanahuwataala. Bahkan setiap ayat Al-Quran kalau kita belajar lagi mendalam kita akan tahu hikmah, hikmah ataupun hikmat, hikmat daripada pembacaan Al-Quran. Nah, dalam hadis Nabi SAW yang mana diceritakan ketika mana Nabi terkena sihir. maka Allah Subhanahuwataala menurunkan surah Al-Alaq, eh, surah Qul uh, A'udzu Birabbil Falaq, Al-Falaq dan juga Qul A'udzu Nas, surah al nas Dua surah ini dinamakan Muawwizatain. Surah yang memberikan perlindungan kepada kepada baginda Nabi SAW. Apabila surah ini diturunkan kepada Nabi SAW untuk mentangkis daripada terkena sihir. Maka surah ini dikekalkan dalam Al-Quran. Maka ulama mengatakan kalaulah kita nak diri kita dijaga oleh Allah Subhanahu taala dilindungi daripada sebarang kejahatan makhluk kan? manusia dan juga jin maka perbanyakkan kita membaca muawwizatain baca qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas ha, nak masuk nak keluar daripada rumah kita nak pergi kerja nak pergi ke mana saja baca dulu qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas Haan? mudah saja kita semua hafal kan nak masuk rumah, baca juga mu'awizatain supaya kita tidak membawa perkara-perkara yang tidak elok daripada luar untuk masuk ke dalam rumah kita. Nak buat satu-satu pekerjaan, ha, maka kita mulakan dengan ha, mu'awizatain. Ha. Jadi, ini adalah panduan kehidupan kita. Seterusnya, kita melihat sedikit daripada pandangan ulama mengenai Al-Quran Karim. Al-Quran di sisi Al-Mutakallimin. Ha. Apakah ulama-ulama ha, kalam ataupun ulama-ulama akidah mentafsirkan al-Quran. Maka di sana disebutkan bahawasanya al-Quran adalah kalamullah wa kalamullah qadimun ghairu makhluk. bukannya hadis kan. Maka kita wajib untuk kita nak bersihkan al-Quran ini daripada segenap ataupun seluruh hawadith iaitu perkara-perkara yang baharu. Al-Quran sifatnya qadim kalamullah Nah, perbahasan Al-Quran Qadim, tak Qadim ni panjang. Perbahasan yang sangat panjang yang diceritakan di dalam al kalam. Kemudian, Al-Quran di sisi ulama usuliyin wal fuqaha wal ulama al-arabiyah. Mereka sebut bahawa Satu misal, satu ta'rifan yang sangat cantik. Ta'rifan kepada Al-Quran. Bunyinya, Bi'annahu kalamul kalamun. Bi'annahu kalamun al mu'jizu al munazzalu al nabi sallallahu alaihi wasallam wa al maktubu fi al al manqulu bi al muta'abbadu bi nah, ini ta'rifan ta yang sangat cantik untuk kita memahami apakah maksud al quran di sisi ulama usul ulama fiqh dan juga ulama bahasa arab yang mengatakan bahawasanya al quran ini adalah kalam satu percakapan yang penuh mukjizat yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tercatat yang tertulis di dalam mushaf yang ada pada kita pada hari ini mangkul yang mana dinakalkan dinakalkan al-Quran tersebut sehingga kita pada hari ini dengan tawatur kita ada sanad al-Quran sebab itu kita kena belajar al-Quran daripada ahlinya kerana kita belajar al-Quran perlulah bersanad kita belajar Al-Quran daripada siapa? Kita tahsin qiraah daripada siapa? Haan? daripada syekh, syekh daripada syekhnya, syekh daripada syekhnya sehinggalah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya Al-Quran ini dibawa daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke zaman kita secara tawatur. Tawatur. mutawatir. Maksudnya tidak boleh kita nak tolak. Kerana apa? Dinyatakan sanadnya satu persatu sampai kita pada hari ini. Kemudian dikira sebagai ibadah apabila kita bertilawah akan, akan al-Quran al-Karim. Ini antara takrifan ha, para alim ulama terhadap al-Quran al-Karim. Jadi jadi kita lihat kepada kitab kita muka surat 9. Yang mana guru kita kata al-Quran yang mulia merupakan kitab Allah yang suci yang diturunkan ke atas Nabi SAW. Baru-baru ni kita menerima nuzul al-Quran. Ha, peristiwa nuzul al-Quran. Yang mana nuzul al-Quran ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala dia ada tiga peringkat. Yang pertama daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian daripada Lauhu Al Mahfuz, Lauh Mahfuz turun kepada Baitul Azza, iaitu uh, langit bumi, eh, langit kepada kepada bumi. Kemudian daripada Baitul Azza itu dibawa oleh Sayyidina Jibril AS kepada Nabi SAW secara berperingkat. Berper ha. Jadi kata alim ulama secara jumhur daripada Loh Mahfuz turun kepada Baitul Azzah tersebut adalah secara satu jumlah wahidah. Nah, sekali saja nah, datang. Kemudian daripada daripada Baitul Azzah kepada Nabi SAW beransur-ansur. Nah, yang ini yang kita sebutkan dalam dalam kitab sirah kita tengok kan, Nabi SAW akan menerima Al-Quran Karim ini wahyu dalam pelbagai bentuk. Kan. Maka disebutkan oleh ulama' Al-Quran terbagi kepada dua. Ya Makki dan juga Madani. Maka di peringkat Makki iaitu selama uh, di Mekah selama 13 tahun. Kemudian di di Madinah uh, 10 tahun menjadikan Al-Quran itu diturunkan selama 23 23 tahun. Jadi guru kita sebut kat sini yang diturunkan ke atas Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perantaraan Sayyidina Jibril alaihi salam terbatas dengan surah terpendek daripadanya, ianya merupakan mukjizah Dimuliakan dengan Al-Fatihah dan diakhiri dengan An-Nas. Dipindahkan kepada kita secara berturutan. Membacanya merupakan satu ibadah dan tertulis di dalam Mus'haf. Itulah kita terangkan sebentar tadi. Terdapat 6,236 ayat, 114 surah. 77,437 bilangan kalimah dan 323,671 bilangan huruf yang ada di dalam Al-Quran yang ini dicatatkan oleh Al-Imam Al-Nawawi dalam kitabnya At-Tibyan. Nah, ha, boleh kita tengok dalam kitab At-Tibyan disebutkan satu persatu. Jadi, bilangan ayat Al-Quran ini pasal apa kita kena ambil cakna juga disebutkan oleh Alim Ulama. Ada faedah. Ha, fawaid ma'rifatul ayat. Ataupun mengetahui. Berapa ayat mengetahui yang mana hujung yang mana pangkal yang mana mula surah yang mana pengakhiran surah. Ha. Maka fawaid dia sangat banyak. Ha. Antara fawaidnya kita ini bila kita membaca kita tahu di mana kita nak berhenti. Ha, di mana kita nak berhenti. Kemudian diiktibarkan ayat bagi sembahyang. Orang yang sembahyang kalaulah dia tidak boleh membaca ha, surah Al-Fatihah maka membadai baginya membaca tujuh ayat daripada Al-Quran. Ha ini dijadikan hukum, panduan ataupun kita kata sukatan. Kita mengetahui ayat-ayat di dalam Al-Quran Al-Karim. Kemudian kita masuk ada adab kepada membaca Al-Quran Al-Karim. Kata guru kita yang pertama, berwuduk sebelum membaca. Jadi Nabi SAW sangat tidak menyukai orang yang yang membaca Al-Quran kecuali di, di, di dalamnya ataupun kecuali dia membasuhkan dirinya. Nah, ha, jadi wuduk adalah simbol seorang itu bersih daripada segala najis. Wuduk mengambil air sembahyang ni adalah simbol bersihnya kita daripada janabah. Nah. Ha, daripada junub. Nah, ha, jadi wuduk ni tanda kita orang yang suci. Nah, ha, kita tidak ada sebarang kotoran. Maka nak membaca al-Quran, tentulah kalau kita boleh kita beradab dengan al-Quran ketika mana kita wuduk kita baca al-Quran. Kan? Ha. Boleh bukan tak boleh tapi sifatnya makruh kita membaca al-Quran tanpa kita ada wuduk. Ha, tidak memberi penghormatan kepada al-Quran. Sebab tu di antara uh, sifat seorang muslim yang sangat tinggi akan uh, akan apa nama kehebatannya maka dia akan sentiasa berwudu Ha, seorang Islam dipandang kepada Uh, kesempurnaan sifatnya di antara sifat yang terbaik yang perlu ada daripada dalam diri seorang seorang Islam itu adalah sentiasa berwuduk. Ha. Yang pertama wuduk ini menjauhi kita daripada daripada gangguan syaitan. Ha. Kita bersih, ha. syaitan tak suka kepada orang yang bersih. Ha. Yang kedua apabila kita nak melakukan ibadah, kita terus boleh melakukan ibadah sebab kita ada wuduk. Bila-bila masa kita nak sembahyang, kita boleh sembahyang. Ha. Ketiga kita boleh membaca Al-Quran dalam keadaan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala dan juga dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata guru kita bersugi ataupun siwak. Kemudian diriwayatkan dalam riwayat Ibn Majah dan juga Al-Bazzar mengatakan bahawasanya lidah kita ini ataupun mulut kita ini adalah bila kita nak baca tersebut jadi jalan kepada ayat-ayat Al-Quran. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ha, fatayibuha bis siwak ha, sebab apa lidah-lidah kita ini mulut-mulut kita ini akan menjadi turuk lil Quran bila ha, dia sebut bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin maksudnya lidah kita tu mulut kita tu akan dituturkan kalimah al-Quran maka sebaik-baik penuturan daripada kalimah al-Quran mestilah mulut yang menuturkan sebut itu mulut itu berbau wangi Ataupun mulut itu mulut yang yang dibersihkan. Ha. Antara jalan untuk membersihkan uh, mulut adalah dengan siwak. Ataupun ulama mu'asurah kita ini hari ini mengharuskan kita dengan hanya berus gigi. Ha. Berus gigi dikirakan siwak. Hasap kepada niat kita. Ha. Tak semestinya kena cari cari kayu. Ha. Kalau kita tengok dalam kitab siwak memadai dengan perkara apa benda yang kesat yang mana boleh menghilangkan kotoran di gigi kita. Nah, ha. Ha, itu sudah dikira sebagai siwak. Ha, walaupun zaman Rasulullah SAW menggunakan siwak daripada kayu. Dan kayu tersebut pun masih ada di zaman kita. Boleh kita nak amalkan. Nah, ha, dijual. Di jalan kadang-kadang. Di market-market. Di mall-mall ada. Nah, ha, Pakcik-pakcik dia jual ha, kayu siwak. Nampak biasa. Tapi dia menjual sunnah Nabi SAW. Di Yaman. Cerita Yaman banyak sikit. Ha. Nah. cerita Yaman ni. Sebab dia, apa nama, para habaib. Mereka melakukan sesuatu ibadah depan kita. Kita nampak perkara tersebut saat kita nak ziarah apa nama Habib Salim Asy-Syatri dia, dia, ribat asy jadi uh, Habib Salim ketika sebut baru meninggal saja rahimahullah taala menggamai kemudian ditanya kepada kita kita hari ini berapa orang yang bawa siwak <laughs> ditanya kepada penuntut ilmu yang datang daurah tersebut ditanya kita ziarah ramai kita lebih kurang uh, 30 40 orang datang uh, bersama dengan Habib Omar daripada Darul Mustafa Azim. Kemudian, kita nak apa nama uh, Ziarah Habib Salim Syatiri Kemudian, uh, nak minta kalimah daripada Habib Salim Syatiri Maka, beliau Terus mengatakan berita Perkara yang pertama, dia tanya kepada para pelajar uh, Siapa yang ada siwak Siapa yang ada sugi Cuba angkat tangan ha. Dia tanya, siapa yang ada sugi Cuba angkat tangan Kemudian pelajar-pelajar ada yang bawa, ada yang tak bawa. Ini biasa ada kayu sugi kan. Jadi, kata Habib Sanir Syaturi kata sebut, macam mana kamu nak menuntut ilmu dalam keadaan kamu tidak mengamalkan sunnah Nabi SAW yang paling mudah. Kata Habib Sanir Syaturi. Allahu Kita kena tu, bahasa kita, kita kata deep lah. deep <tip> lah kena tu. kita pun dikatakan orang yang tak bawa. <tip> Habib Sanir buat keluar daripada, daripada poketnya. Kan kayu sugi. Dia keluarkan dia tunjuk. Ha, kalau yang ni pun kamu tak boleh tak boleh nak bawa. Ha, bersama dengan kamu bagaimana kamu nak bawa agama Allah Subhanahu Wa Taala? Allah Ha, kita penuntut ilmu. Ha. Kalau yang ni pun sunah kecil ini pun kecil dari segi apa nama pembawaannya tapi besar dari segi pahalanya ini pun kamu tak boleh nak bawa macam mana kamu di penuntut ilmu yang nak bawa amanah yang lebih besar daripada ini. Ha. Allah Kita kena kalam tu kan. Maksudnya menutup kita. Nah, ha. jadi Kayu sugi ni kalau kita amalkan ataupun kita selalu bersiwak tandanya kita ni orang yang setiasa menjaga kebersihan. Ha. Jadi nak baca Al-Quranul Al Karim sebaiknya kita setelah kita selepas kita bersugi. Tanda kita nak baca Al-Quran dengan penuh apa nama uh, kemuliaan Al-Quran tersebut. Ha. jangan uh, dengan mulut kita yang tidak kita sugi uh, ataupun tidak kita gosok sekian lama mula kita baca Al-Quran. Nah, sangat rugi kita tidak dapat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga kata guru kita duduk di tempat yang bersih. Jadi seorang uh, syekh uh, yang menjadi syekhul masyayikh uh, di bumi Makkah al-Mukarramah iaitu Al-Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullah rahimahullahu taala seorang ulama yang muassarah yang mana banyak sanad-sanad uh, daripada ilmu-ilmu Islam kita mengambil daripada Uh, Al-Imam uh, Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki ha. Kalau kata ulama zaman sekarang ni Tak kenal uh, Al-Imam Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki tu peliklah. lah ha. Pelik sangat Tak kenal Sebab apa? Kebanyakan sanad yang ada pada kita ni Daripada sekalian ilmu Banyaknya sampai kepada Al-Imam Muhammad uh, Sayyid Al-Maliki ha. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Dan juga uh, Seorang lagi Syekh Yasin al Fadani. Nah, ha, ni dua ulama Mekah yang mana menjadi uh, tumpuan sekata dunia untuk mengambil sanad dengan mereka kerana mereka mempunyai sanad yang besar yang tinggi ha, daripada ulama-ulama yang terdahulu. Jadi, tok guru kita ataupun syekh kepada masyayikh kita tersebut ini mengatakan tempat yang paling ha, yang paling bersih, yang paling elok untuk kita baca Quran adalah di masjid. Ha, di masjid. Kata guru kita di masjid. Maksudnya Apabila kita pergi ke masjid, satu perkara yang kita jangan tinggalkan untuk kita membaca Quran, walaupun sekejap. tapi kalau zaman kita lah ni dah musim corona ni, tak boleh lagi roq kita pula kan. Ustaz, apa tak boleh pergi masjid ni? Nah, ini dia sebagai afdalu, ha, sebaik-baik afdalu makan nak qra'u Al-Quran di masjid. Ha, sebaik baik tempat untuk kita baca Al-Quran di masjid. Sebab apa di masjid ada tempat yang sangat bersih di masjid adalah rumah Allah. Ha, secara tak langsung kita akan menghadap kiblat yang telah yang tepat yang telah ada di di masjid tersebut. Ha. Dan kata guru kita uh, makruh ataupun di uh, dimukai, ha, dibencilah. Ha, kita kata orang yang membaca al-Quran dekat dengan tandas ataupun di jalan. Ha, bukan tak boleh baca tapi jangan uh, seolah-olah baca yang tidak mengundang kebaikan kepada kita buat apa kita nak baca? Nah, ha, maksudnya jauhlah sedikit daripada tandas. Ha, di jalan. Sebab apa tak boleh baca di jalan? Sebab di jalan kan ke, kesibukan, bising. Ha, tapi kalau kita duduk dalam kereta, ha, kita buka apa, sementara kita nak nak jalan perjalanan kita yang jauh, ha, kita baca Al-Quran. Ha, Tidak ada masalah walaupun saat tersebut di jalan. Maksudnya, yang penuh dengan kesibukan yang sampai kita baca, kita pun tak tahu kita baca yang mana. Kemudian akan mengganggu akan kefahaman terhadap pembacaan kita. Itu yang dimaksudkan. Ha. Ditandas dekat dengan tandas dalam tandas apa tahu lagi tak boleh lah. Ha? Ini menunjukkan bahawasanya ada kita dengan dengan Al Quran itu sendiri. Nah, ha. kemudian kata guru kita membaca yang keempat membaca isti'azah iaitu berlindung dengan Allah Subhanahu Wataala daripada syaitan yang derja. Yang ini sabit dengan uh, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wataala dalam surah An Nah ayat 98 kata Allah Subhanahu Wataala faida qurat al Quran fasta'iz bil lah min al shaytan al rajim. Ha. Yaani apabila kamu nak membaca al-Quran maka istaiz billah iaitu minta berlindung daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu minta berlindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala daripada syaitan yang direjak sebab apa syaitan ni dia suka mengganggu orang yang yang tidak meminta pertolongan kepada Allah nah ha, sebab tu setiap perkara yang kita nak buat auzubillahi syaitan rajim apa saja auzubillah syaitan sehingga kita nak baca al-Quran pun Auzubillah syaitan nah ha, sebab apa kadang-kadang kita nak baca al-Quran kalau kita baca novel, kita boleh baca sampai 10 muka surat novel, relax lah. Bila nak baca Al-Quran, baru muka surat pertama. Ha. Dah, kelang kabut dah mata kita. Eh, ngantuk lah. Ha. Itu gangguan daripada siapa? Gangguan daripada syaitan. Ha. Bila kita nak baca Al-Quran, fikiran kita fikir, teringat kat mendaling. Uish, benda ni tak buat lagi lah. Ha, tak buat lagi lah. Tapi kalau kita baca novel, ataupun kita baca zaman lah orang tak baca novel dah, malah dah nak pergi, nak pergi apa, beli novel, tengok Facebook lah. Ya. Ha. Tengok Facebook dia boleh tengok sampai beberapa jam. Ha, boleh tengok sampai beberapa jam. Tapi kalau nak baca Al-Quran, 10 minit tu Allah Akbar. Ha, dugaan kita nak. No? Ha, maksudnya apa? Maksudnya kita itu diselubungi dengan pengaruh luar yang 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 banyak. Makanya di antara pengaruh luar tersebut adalah syaitan. Jadi apabila kita membaca Al-Quran, kita istaiz dengan Allah Subhanahu Wa Taala membaca kalimah isti'azah. Ha, iaitu, A'uz billahi minasyaitan jadi Al Imam An Nawawi menyifatkan bahawanya pemilihan uh, untuk pembacaan adalah A'uzu Billahi mina syaitan rajim. Ya aku ansbud an faiza qurat Quran fasta'iz Billah mina syaitan rajim. Kita nak ambil mana satu? <laughs> Maka Imam Nawawi kita ambil kalimah A'uzu Billahi mina syaitan rajim. ha, uh, untuk kita amalkan. Kemudian ulama salah menambah tanda kecintaan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga adab mereka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala menambah a'uzubillahi assamiil al alim minasyaitonir rajim Oh sedap kita dengar ah oh, yang ni kalau kalau kita dengar kalau ada orang baca lagu tu tu sebelum permulaan a'uzubillahi assamiil al alim minasyaitonir rajim ni mai hebat ni ni orang yang mendalami uh, sedikit mengambil daripada sunnah ataupun apa yang dibaca oleh ulama-ulama salah kemudian yang kelima menghadirkan keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala seakan-akan engkau membaca di hadapannya maka hendaklah engkau fokus dan tenang sekinan kita kena penuh dengan ke, ketenangan ketika mana kita membaca al-Quran kali jangan dalam kelang, keadaan kelang kabut keadaan kita tak terurus kita baca al-Quran sebab tu al-Quran ini kalau boleh kita ada masa yang kita tentukan untuk kita baca kan kalau lah kita tak letakkan masa untuk kita baca al-Quran boleh jadi boleh jadi kita tak tak baca al-Quran pada hari itu Ha, bapa ramai orang macam, Ala, alah, leceh lah pula nak, nak letak waktu pula kan. Takkan baca Quran pun nak, nak sip kot. <tid> Takkan nak baca Quran pun nak berkira kot waktu-waktu. Bukan hak tu maksud dia. Maksud dia, kita nak baca Quran, biar kita fokus pada waktu tersebut. Dan kita makan, kita ada waktu makan. Makan kita boleh letak pula waktu. kan? makan tengah hari wajib makan. Makan malam wajib makan. Salapan pagi mesti petang ada minum petang. Eh, boleh pula. Makan kita kita had, apa nama kita ada waktu-waktu untuk makan. Waktu makan ni yang kacau. Ha. Ha. Eh, anak pun kita marah. Ha. Eh, nak kacau lah. Eh, nak makan ni. Ha. Tapi mana waktu quran kita? Nah, ha. persoalan. Mana waktu quran kita? Bukan kita tidak boleh, apa nama, uh, tidak meletakkan waktu seharian kita terhadap quran Bukan tak boleh. Tapi bila kita tidak letakkan waktu untuk kita baca quran seolah-olah kita tidak, apa nama, tidak mengambil penting terhadap waktu pembacaan Al-Quran. Ha. kalau kita baca waktu kita lapang, maksudnya kita eh, kita hanya meletakkan Al-Quran itu dikesampingkan. Ha, kita tidak meletakkan Al-Quran itu fokus dalam kehidupan kita. Itu maksud kita. Jadi, kalau boleh kita ada waktu untuk kita nak membaca Al-Quran. Ada pun waktu yang kita tak letakkan untuk baca Quran, kita boleh baca juga. Tidak ada masalah apabila kita ada kelapangan. Tapi dah ada dah peruntukan waktu kita sehari untuk kita membaca Al Quran. Seperti, seperti subuh, kita ambil waktu membaca Al Quran guru kita Fadilah Sheikh Dr. Yusri Rosdi membaca Al-Quran ha. kita belajar dengan Dr. Yusri Rosdi ha. bagaimana untuk kita ta'amul dengan Al-Quran Al-Imam al Syafie kan ha. di Masjid Sayyidina Amr Al-As saat ketika Imam Al-Syafi'i telah duduk di di bumi Mesir ha. selepas selesai surat subuh turis Al-Quran didatangkan dengan ahli-ahli Al-Quran orang-orang ha. yang nak, nak tilawah Al-Quran orang-orang yang nak berbicarakan dengan Al-Quran mula-mula sekali ilmu yang yang dibicarakan di awal pagi Al-Quran mukarim al Baru tu hadis Nabi SAW. Lepas tu mai pula. Ha, eh, apa nama matahari naik sikit. Mai pula. Eh, orang yang pekah. Bahagian pekah. Lepas tu sikit mai pula orang yang munazorah. Dengan Imam Syafi'i. Seharian kehidupan Imam Syafi'i. Dalam keadaan begitu. Nah, Maksudnya ada waktu yang sesuai untuk kita. Nak membaca. Dan juga nak menghadirkan keagungan Allah SWT. Taala ketika mana kita membaca Al-Quran. Kemudian yang keenam, usahlah engkau sibuk dengan perkara duniawi ketika membaca Al-Quran. Nah, ha, ini sangat pentinglah apabila kita baca Al-Quran, Uh, kita jangan uh, sebutkan diri kita dengan benda lain. Ada juga. Nah, ini yang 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 berlaku dalam masyarakat kita. Baca Al-Quran, handset di tepi. Nah, ini kita sebut dalam masyarakat kita selalu macam tu. Nah, bukan masyarakat kita saja maksudnya uh, kita sendiri pun kadang-kadang nah, handset tak boleh tak boleh tak jauh daripada kita. Bila handset letak di tepi kita, saat kita baca Al-Quran, handset dia akan bunyi ada orang telefon, ada mesej masuk, kan? Ada WhatsApp masuk, ada Facebook orang tag kita, kan? <laughs> jadi saat itu tersebut dia ada gangguan. Kan? Bukan kita tak boleh tengok, tapi bila tengah baca Al-Quran kalau kita tengok tidak ada adab dengan Al-Quran. Itu saja. Kan? Boleh jadi akan berlaku dia tak Al-Quran tepi sat, kita buka al -Quran. Bila dan buka al tu Al-Quran al tak buka dah apa tu. Kan? yang berlaku dalam dalam diri kita. Jadi kalau boleh jangan sibukkan apa nama kita uh, diri kita dengan dunia saat kita membaca Al-Quran. Seolah-olah handset ni kita tak tepi ataupun kita pergi letak dalam bilik eh, kemudian kita membaca kat ruang tamu ataupun kita baca Al-Quran dalam bilik handset kita tak kat ruang tamu. Eh, kita silentkan handset tersebut. Ada setengah orang lagi matikan terus. Off terus handset. Nah, abang kata waktu ni bukan waktu untuk diganggu. Eh, kalau ada urusan penting sekalipun, lepas dia buka tu boleh beritahu minta maaf. Tadi ada urusan lain yang lebih penting daripada urusan ni. <laughs> Maksudnya urusan dengan Allah Subhanahu Taala lebih penting. Kemudian yang ketujuh tetapkan waktu. Ha ni sebut kita sebut tadi. Ha telah kita sebutkan, Umar Syekh pun sebut. Ha tetapkan waktu tertentu untuk membacanya setiap hari. Ha, ada waktu-waktu khas yang kita baca Al-Quran. Yang kelapan menepati wirid iaitu sukatan harian sama ada sehizib ataupun sejuzuk atau lebih. Ha. yang kita sebutkan semampu mungkin. Kalau tak boleh satu juzuk kita buatlah setengah juzuk. Tak boleh setengah juzuk. Satu pempat daripada juzuk. Tak boleh. Habis. Habis. Tak boleh. Satu muka surat Al-Quran. Ataupun satu hulayan daripada Al-Quran. Oh, ban, banyak panduan para alim ulama' beritahu kepada kita bagaimana kita nak khatamkan Al-Quran dalam tempoh yang singkat. Dalam tempoh seminggu. Haan. Ada surah-surah yang kita baca. Setiap kali lepas ada solat. Sampailah kita dapat khatamkan dalam tempoh yang singkat. Haan. Jadi, kita baca Al-Quran, ya ada juga yang mengatakan, kalaulah baca Al-Quran hanya tujuan untuk menghatamkan Al-Quran, tidak ada faedah. <laughs> kita nak rot balik ataupun kita nak jawab balik. Baca Al-Quran untuk menghatamkan Al-Quran itu baik. Ha, itu baik disebutkan oleh doktor kita apa nama Syekh apa nama Majlis Ashur ketika mana ditanyakan sebut dia kata itu baik. Ha. yang tidak baiknya dia baca tapi dia tidak tidak mahu faham langsung kandungan Al-Quran. Ha, yang tu yang tidak baik. Tapi kalau baca, untuk menghabiskan bacaan Al-Quran sampai khatam, itu baik. Ha, maksudnya satu kebaikan, tidak boleh kita nak menafikan dengan kebaikan yang lain. Baca saja sampai khatam, itu pun baik. Baca kemudian tadabur memahami Al-Quran, itu pun baik. Ha, jangan kita kata bila kita baca memahami Al-Quran, kita menafikan. Yang tu bacaan al khatam. itu kadang-kadang. Ha, ini ha, masyarakat kita pun ada yang macam tu. Ha, Sebagai permulaan tidak ada masalah. Dia baca dulu bagi dia dapat seronok dalam membaca Al-Quran. Dia baca penuh dengan ketenangan. Dia, bila dia baca dia rasa uh, Al-Quran ini telah menunjukkan kebaikan kepada dia. Dan ada nur yang Allah SWT berikan kepada dia saat dia membaca Al-Quran. Datang ketenangan, uh, datang rasa rasa seronok apabila membaca Al-Quran. Ah lepas baru tu barulah datang pula dia jalan dia nak belajar dan juga sebagainya. Nah ini perkara yang kita kena kena lakukan dan kita kena meraihkan semua pihak Ha, kerana setiap orang tidak sama peringkat. Ha, jangan kita kata, eh, hey, baca Quran tak faham, tak boleh. Tak boleh. Ha, agama bukan datang dalam keadaan paksaan. Bahkan agama pun datang la ikrah hafid din. Ha, kalau seseorang tu bukan Islam, kita ajak dia masuk Islam, kita tak boleh paksa dia. Oi, hang kalau tak masuk Islam, hang terus neraka. Ha, bukan cara macam tu. Ha, apatah lagi apabila dia masuk Islam satu persatu. Ha, perlahan demi perlahan untuk dia memahami Islam itu sendiri. apa tak lagi dengan Al-Quran? Nah, sama juga apabila orang seorang itu dia baru nak mendekati diri dengan Al-Quran, jangan terus kita mencela dia. Kemudian menghadap kiblat. Ha, nah, kalau kita sembah apa kita membaca Al-Quran di masjid selesai. Nah, tentulah kita akan menghadap kiblat. Nah, jadi kadang-kadang kalau kita baca di rumah, kita tidak apa nama tidak mengalahkan kiblat, tidak ada masalah. Tetapi menjadi adab yang sempurna apabila kita menghadap ke arah kiblat tanda kita sungguh-sungguh fokus terhadap pembacaan kita tersebut. Kemudian, mengulang-ulang ayat untuk menghayati dan menghafaz. Ha, ini ada ayat-ayat Al-Quran yang mana kalau kita rasa ayat tersebut kita nak hayati. Masyarakat Arab selalunya macam tu. Bila dia baca Al-Quran, dia nak hayati, dia ulang lagi. Dia ulang lagi, dia ulang lagi. Ha, sebab apa? Dia nak memahami dan menghayati ayat tersebut. Bahkan dalam sembahyang juga uh, dibolehkan. Kita baca ayat Al-Quran, kemudian kita ulang banyak kali. Ulang-ulang, tapi jangan jadi imam lah. Ha, jadi imam kena pendekkan bacaan. Lagi orang makmur tak apa ni, duk, du, ulang banyak kali ni, marah kita pula kan. Baca dalam semayang sunat kita bersendirian. Ha, ulang banyak kali. Kita nak faham ayat Al-Quran tu. Kita nak tadabur dengan ayat Al-Quran tu. Ha, supaya kita memahami apa yang Allah SWT nak beritahu kepada, kepada kita. Kemudian, mengelokkan bacaan suara. Ha, bacaan, mengelokkan suara bacaan. Ha, ni juga disebutkan oleh guru kita okay, Masa kita dah tamat uh, Kita habiskan sikit lagi Iaitu Tahsin Qira'ah ha. Jadi Tahsin Qira'ah Jadi sebaik-baik manusia ni Kita riwayatkan daripada Hadis oh, Habis Oh Dia akan sambung balik ke apa Kira okay, limit dia sejam je lah

Sambung eh. Okey, kita sambung. Mengelokkan suara bacaan. Ha. Jadi, guru kita, Al-Imam uh, Sayyid uh, Muhammad Alawin Maliki, Rahimahullah Ta'ala juga sebutkan dalam adab-adab, uh, antara adabnya adalah, Tahsinus Saud Bil Qura'ah. Ha. Iaitu kita memperelokkan suara dalam pembacaan. Jadi, ada hadis Nabi SAW yang diwakilkan daripada Imam Hibban, yang mengatakan zayyinu al-Qur'ana bi'aswatikum aswatikum. Nah, ha. al hassinul Qur'an bi aswatikum. Di lafaz mengikut Al-Imam Ad-Darimi. Maka Al-Quran ini apabila disambungkan juga fa inna sawtal al-hasana yazidul Qur'an hasanan. Ha. Perelokkan Al-Quran dengan suara kamu. Maksudnya suara kita tu bila kita nak baca Al-Quran kita me, apa nama menyaringkan al-Quran mencantikkan pembacaan al-Quran kemudian kalau lagi cantik suara kita maka lagi lagi bertambah akan kebaikan kita baca al-Quran tersebut jadi tapi tidak menafikan orang yang suara tak sedap ha, Ini ni bukan yang beza nafi suara sedap suara tak sedap maksudnya Mencantikkan baca al-Quran ini juga ditakrifkan sebagai kita membaca mengikut tajwidnya membaca mengikut tertibnya membaca secara tertil. Ha jadi cantik. Orang yang suara tak sedap pun kalau dia baca a'uzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Dia baca secara tertib begitu dengar sedap. Berbeza dengan orang yang dahlah suara tak sedap, baca tak ikut tajwid, kemudian baca kalau-kalau pula a'uzubillahi minasyaiton bismillah. Jadi tak syok. Nah, ha, maksudnya tahsin qiraah tersebut, tahsin saut tersebut dengan qiraah yang elok tersebut, maka kita baca dengan penuh tertib, baca dengan penuh tertib dan juga baca dengan penuh tajwid. Ah, maka kita akan dapat kebaikan daripada Allah Subhanahuwataala. Ini adab kita dalam bacaan Al-Quran. Kemudian yang seterusnya yang terakhir guru kita sebut yang ke-12 menjaga mushaf dan melindunginya dengan tidak membiarkannya terbuka. Ah, macam Al-Quran jangan kita lepas-lepas kita habis baca kita biarkan Al-Quran itu terbuka nah ha, tutup. Sebab tu, orang-orang dulu, orang-orang tua dulu bagus. Ajak kita masa kita kecil, bila habis baca, Sadaqallahul Azim. Tutup sejak Al-Quran. Kemudian baca doa. Habis baca Al-Quran kan? Baca doa. Lepas habis baca doa, akan letak tu. Ha, abad yang tu. Tanda apa? Tanda penghormatan kepada Al-Quran. nah ha. Kalau kita tak mengaji, cara lagu tu. Kan? Tak menjadi orang yang beradab. baca Al-Quran. Sadaqallahul Azim. Tinggal terbuka lagu tu, lepas tu kita pergi mana apa semua. Ianya perbuatan yang tidak menunjukkan adab. Nah ha, jadi di antara adab, kita tutup Al-Quran. Ha, kemudian, nak nak baca, kita buka balik. Ha, bukan tak boleh. Ha, dengan dibiarkan Al-Quran terbuka begitu saja. Tidak meletakkan sesuatu di atasnya. Maksudnya, bila Al-Quran, Al-Quran tempat yang banding. Sebab tu Al-Imam uh, Burhanuddin az Nuji, Jalan Kitab ta'lim ta ta'lim, Tarif Ta'alum, ta ta kalau kita baca, ada susunan kitab. Ha, hmm. kalau kita kat rak kita tu, kitab apa yang paling tinggi sekali? Kemudian kitab apa? Kemudian kitab apa? Disebutkan Al-Quran paling tinggi. Hmm. Al-Quran paling tinggi. Kemudian tafsir Al-Quran. Kemudian hadis. Kemudian fiqah. Lepas pada tu, barulah kitab bawah-bawah lurah dan juga syair, adab dan sebagainya. Ha, hmm. jadi, kitab ada tuntutannya. Maka Al-Quran ni perlu letakkan paling tinggi. Tapi jangan letak tinggi sangat. <laughs> Orang kata bila letak tinggi sangat, nak ambil payah. Bila nak ambil payah, tak pecah. <laughs> ini ha, yang berlaku dalam masyarakat kita. Ha, bila tak Al-Quran tinggi sangat sampai Al-Quran tu berabuk. Nak ambil pun nak kena ambil kursi 3-4 biji. <laughs> Bubuh nak ambil Al-Quran tu. Al-Quran tu atas. Siapa tahu? Hmm, ayah tak tahu sebab Al-Quran ni mulia dia kata. Lagi sampai tak baca. Maksudnya kalau kita boleh tak Al-Quran tu di tempat yang lepas daripada kepala kita pun dah kira tinggi. Bagi mudah kita capai juga. Ha, jangan sampai kita tak capai Al-Quran. Ha, tak terlampau tinggi maka kita tak ambil Al-Quran untuk baca. Tidak menjadi apa nama satu Uh, perkara yang uh, beri semangat bagi kita untuk baca Al Quran. Ha, maksudnya tinggi itu tinggi uh, tidak terlampau bawah dan lebih eloknya tidak tidak bawah daripada daripada apa nama perut ataupun lutut kita. Ha. Kemudian tidak bersandar di atasnya dan tidak mendedahkannya kepada debu ataupun memperendahkannya. ini Al-Quran. Ha, iaitu dengan dengan zat Al-Quran itu sendiri kita kena kena hormat. Ha, kena memberikan adab kepada Al-Quran. Jangan hunjuk kaki ke arah Al-Quran. Ha, jangan membelakangkan Al-Quran ha, Tak Al-Quran belakang ni Kemudian kita sandang Tak boleh ha, Semua benda-benda tersebut adalah Adab kita Kepada Al-Quran Kemudian Peringatan guru kita kata Tidak mempelajari Al-Quran Kecuali Daripada syekh yang pakar uh, Hukum hakam tajwid ha, Jadi Kita nak mengaji Al-Quran ni Kena pilih guru Jadi Pilih guru yang Sangat-sangat uh, Mendalami Al-Quran Kemudian hukum Mempelajari ilmu tajwid Adalah fardu kifayah Iaitu apabila sudah ditunaikan sebagian orang, maka terlepaslah sebagian yang lain daripada dosa. Manakala mengamalkan hukum tajwid, hukumnya fardu'ain ke atas sesiapa yang ingin membaca Al-Quran. Jadi, maksudnya, mem mempelajari ilmu tajwid itu atas diri kita wajib jugalah. Nah, ha? fardu'ain juga sebab kita nak baca Al-Quran. Nah, ha? kita semua kita akan membaca Al-Quran paling kurang kita membaca Al-Quran adalah sembahyang kita surah Al-Fatihah. Bagaimana kita tidak meng, mengamal ataupun meng, apa nama, mempelajari akan hukum tajwid itu. Nah, jadi mempelajari hukum tajwid untuk diri kita untuk membaca Quran juga wajib ataupun fardu fardu ain terhadap diri kita. Jadi Syekh kita sebut satu hadis Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Imam Al-Bukhari, "Masalul mu'minin allazi yaqra'ul Qur'ana ka masali utrujah." Iaitu at-tuffah. Ha, rihuhu rihuha tayyib wa ta'muha tayyib. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل ريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح wa ta'muha murrun. Apa terjemahannya? Nabi SAW bersabda perumpamaan orang yang beriman yang membaca Al-Quran seperti buah utrujah. Sejenis buah yang seperti uh, buah apple. Baunya enak. Rasanya enak. Ha, ini orang yang pertama. Orang mukmin yang pertama yang baca Al-Quran ini, dia ini adalah seperti utrujah. Ha, bau pun sedap, rasa pun sedap. Yang kedua, perumpamaan orang yang beriman yang tidak membaca Al-Quran seperti tamar yang tiada baunya dan rasanya juga tidak enak. Nah. Yang rasanya juga tidak tidak enak. Silap hmm. terjemah apa ni? Hmm. Ha, dia ada berlaku kesilapan terjemah di sini. Okay, kita ubah eh? kesilapan dia terjemah. Perupamaan orang yang beriman yang tidak membaca Al-Quran. Wa masalul mu'minil ladhi la yakra'ul Qur'an kamasalit tamrah. Tamrah ni tidak ada bau. Tamrah ni bukannya uh, buah tamar yang kering. Buah tamar yang kering. Kalau kita pergi kedai, kita duduk pergi cium dia. <tid> tak ada bau. No? Tak ada bau. Jadi, Wata' muha bila kita makan, Hulwun. Kan? Ha, Hulwun. Iaitu bila kita makan, manis. Ha, ni di sini sedikit, uh, apa, nama, kesilapan pada terjemahan. Dan rasanya enak. Ha, bau tak ada, tapi rasa enak. Okey. Yang ketiga, perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran. Seperti Raihanah enak baunya namun pahit rasanya. Nah. Ha. Ba bau tu sedap, eh raihan, eh, bau yang sedap. Ha. wangi bau tapi bila nak makan ah ha, pahit. Ni semua jadi buah lah. Kemudian orang yang munafik. Kan, ha. perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Quran seperti Hanzalah yang tidak ada bau dan tidak dan pahit rasanya. Bau pun tak ada, kemudian rasa pun pahit. Jadi kita ni di golongan yang mana? Moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala golongkan kita dalam golongan yang pertama iaitu orang mukmin yang membaca al-Quran yang seperti utrujah yang mana rehuha tayyibun wa ta'muha tayyibun. Insya-Allah kita bertemu dalam perjumpaan uh, yang lain. Minta maaf atas salah dan silap. Uh, Insya-Allah pertemuan kita yang berikutnya majlis kita yang keempat kita akan uh, membaca Uh, ada adab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada adab kita dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara ringkas, kan? Uh, Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu ketika mana ditanya uh, kepada Sayyidina Abbas uh, antara kamu dan dengan Nabi yang mana yang lebih yang lebih tinggi ataupun yang mana yang lebih tua ataupun ayyuhuma akbar nah uh, yang mana lebih besar dia kata wala nabi tanya Sayyidina uh, Sayyidina Abbas Maka Sayyidina Abbas mengatakan Rasul SAW Al-Nabiyu A'la Al-Nabiyu Akbar Minni Wa Ana Wulitu Qablahu ha, Ini orang tanya umuk lah Maksudnya orang tanya umuk pada Sayyidina Sayyidina Abbas Hang dengan Nabi yang mana lebih tua Ataupun Hang dengan Nabi yang mana lebih besar lah ha, Dalam bahasa Arab Gunakan kalimah Akbar Kan ha, Kibar Fisin ha, Maksudnya kalau ikut hakikat, dia boleh jawab Aku lagi besar daripada Nabi Betul tak? Orang dah, ha Hang dengan Nabi mana lebih tua? Hang mana dengan Nabi mana lebih besar? aku lagi besar dengan Nabi. Tapi, tengok adab. Ha, Sayyidina Abbas kata apa? Ha, Sayyidina Nabi atau An-Nabiyu Akbar Minni. Ha, Wa ana wulitu qablahu. <laughs> Dan, tapi aku lahir sebelum Nabi SAW. jawab kata, dia tu lagi tua daripada Nabi. Tapi Nabi tu Akbar Minni ini ada para sahabat sampai ke tahap tersebut. para sahabat dengan Nabi SAW sangat beradab. InsyaAllah di pertemuan yang akan datang, kita akan bicarakan ada adab dengan Rasulullah SAW. Aku luka oleh Azza Astagfirullah Ali Walakum. Wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya rahman rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hadina siratal mustaqim Allahumma ja'alna min al-khair Allahumma ja'alna min al-'ilm wal 'amal Allahumma ja'alna min tawfiq wal hidayah Allahumma ja'alna min ya al-maghfirah wal rahmah. Allahumma ja'alna min ya jannatika ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Akram al ya akramin ya Badi' as-samawat wal ard ya Jalal wal Ikram. Subhanarabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang buruk yang kurang daripada keburukan dan kebodohan diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.